Abang nak mengalu-alukan kehadiran salah seorang murabbi pencetus ummah, iaitu Ustaz Ahmad Termizi. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz kena bawa copong tu dekat dengan mulut Ustaz. Awak tak abang. Itulah dia. Tak abang awak. Tak boleh awak turun tak apa. Itu dia. Jangan takut, copong tu tak makan orang. Belum lagi ada sejarah, tak ada apa ya, insyaAllah. Ustaz, malam ni minggu yang keempat Ustaz eh. Ya. Jadi malam ni temanya apa Ustaz? Ramai yang tak sabar ni. Dia tema dia apa? Filem. Film. Film. Film lah. Ada film lah. Orang kata film, orang Kedah kata pekat tengok film lah, berapa ramai-ramai gitu lah. Tu dia. Jadi, dia itu orang bahasa orang London. Orang London dia cakap gitu. Okey, dalam konteks pada minggu ni kita temanya ada film. Jadi bila sebut film ni, orang lingkup dia ataupun dia punya world view dia cukup besar. Apa view? World view dia. Bahasa London sikit lah. Sebab tu kita nak pencetus rumah ni. Tak murabi dia pun. Inovatif. Dia kena pelbagai kat bed. Dia kena pelbagai. Tak boleh dia takut lama lah. Kalau pendakwah ni, dia bersifat estetik je. Dia takkan ke mana. Bahasa orang kampung dia tak boleh pergi lama lah orang kampung. Sebab tu bila minggu ni, filem. Ketika mana mereka buat presentation pada saya. Yang hari Senayan lepas lah. Orang Kedah panggil Senayan. Senayan. Di sini panggil Mandi. Di sini panggil mandi. Orang London dia panggil mandi. Kat beg tutup mulut, kat beg nanti keluar lagi pasu lagi. Cicak masuk. Maksudnya, dia orang London dia panggil mandi. Dia sebenarnya mereka ni sedikit gusar lah. Sebab kadang-kadang ada di antara mereka yang bukan penggemar filem. Jadi bagaimana dia bukan penggemar filem. Sebab dia majoriti ni, kalau ustaz-ustaz ni, kalau ustaz-ustaz lah, yang dia orang memang tak suka filem. Dia jadi pendedahan tu kurang. Bila pendedahan kurang, penghayatan juga akan hilang. So saya cuba terapkan balik. Sebenarnya kita bila nak masuk dunia dakwah ni, ambil tajuk filem tu kita kupas, bagi konten, bagi kat orang. Sebab apa? Audien kita berbeza. Betul. Ada muda yang suka tengok filem. Ada orang tua suka tengok cerita Piramli. Ada yang lima siris juga tengok Dunia Sayang dan duduk sebagainya. Jadi kita ambil lah. Betul bahasa orang muda lah, bahasa orang kampung kita. Itu konten dia tu. Jadi dalam erti kata lain, Ustaz, maknanya pencetus ummah kita ni, para peserta ni, dia kena keep up dengan Kak Bek pun cakap juga London ni, jangan marah, German okay? Maknanya kena keep up lah dengan, kena tahulah masa kini apa benda yang berlaku. Tak boleh kata tak boleh, saya tak boleh, tak nak tahu. Kena tahu. Jadi senang nak relate dengan orang lain. Sebab dunia hari ni bukan dunia yang tak bergerak. Dunia sentiasa move dan move dan move. Sebab tu kalau mereka ini dia tak ambil apa-apa tentang isu semasa, maka dia akan ketinggalan. Dakwah dia tak related dengan apa yang berlaku. Kalau dalam Islam dia panggil fikih kontemporer, fikih semasa, dakwah kontemporer, dakwah semasa. Ini yang kita nak tekankan dalam PU ni. Ambil murabi-murabi yang santai tetapi ada isi. Itu yang kita nak. Bukan nak masuk bakui ke, cuma masuk bakui yang kat neri itulah. Tak salah Ustaz. Kalau masa kini bukan masuk bakui. Masuk lift tekan sendiri. Ramai agak ketinggalan orang London. Sebab tu kita, tapi betul tau Ustaz. Maknanya kita kena sentiasa berinteraksi dengan budak-budak muda ni kan. Itu pasal nama Kak Bet sekali Kak Bet. Dulu Kak Beda jadi Kak Bet. Kau tengok budak-budak sekarang. Itulah ceritanya. Sebab tu Kak Bet, dalam konteks kita bagi kepada budak-budak PU ni, kita mesti panggil macam kawan-kawan anak-anak saya. Sebab bila tengok Rahmat tu, dia macam anak saya je. Anak saya yang sulung. So kita bagi pun dalam konteks nak mendidik mereka ni, dengan kasih sayang, kita bagi dia ilmu, gitu je nak. Sebab kita bila dia keluar nanti, dia akan jumpa audien yang berbagai. Ya, betul. Ni dalam studio, tak apa. PU budak-budak kuis, pencerah-pencerah kuis, orang-orang yang kru-kru. Tapi kat luar sana, berbagai-berbagai. Maka kalau dia tak bersedia, dia akan ketinggalan. Bila ketinggalan, dia akan hilang idea. Bila hilang idea, ceramah dia tidak menarik. Bila ceramah tak menarik, apa lagi audien nak? Maka audien akan lari. Itu je. Sebab tu bila audien lari, maka gagal kita dalam mendidik pendakwah. Lari pula, lari cabut, bukan lari-lari anak. Dah, dia tak, dia kalau orang London kata dia tak ghostan dah. Dia pergi terus ya, dia pergi terus ya. Dia tak kira lampu tu warna merah ke, dia langgar belakang. Tu dia. Itu ni mukadimah kita je. Baru mukadimah. Tak mula apa. Tak mula apa lagi. Nampak tu. Tak mula apa lagi. Okey.